datang ke segmen Pak An Main Game bersama dengan rakan-rakan di sini. So hari ni kita nak main game Mother Simulator. So game ni basically kita jadi mak lah. Kita jaga baby kita, lagi sikit mistake yang kita buat lagi banyak rating kita dapat. Macam tu. Meet the baby. Yo. Aurat lah. Hoi. Bumbu siap muka nak kau. Slow-mo ke? Tak bagian dia. Biasa ni. Dia nak kencing, dia nak kencing. Sisa? Basa-basa. Tak, basa. Pakai baju lah. Tak, puting, puting. Pakai dia puting. Uyuh, tenggelam dengan meja tu. Ui, Fun. Dia nak puting, dia nak puting. Ui. Tolong. Baring lah dia elok. Ui, Fun. Oh, okay, biar. Okay tu. Dia nak puting, dia nak puting. Tak ada, tak apa masalah dia. Kau kena letak dekat. Baik. Okay. Kesan tu. Oh, tu puting. Ambil dah. Dia nak. Ui, bagus. Siapa? Dia nak sunat lah. Baik, Fun. Okay. Dia nak gimana? Jajajaj. Start, okay. Jajajaj. Tapi tadi almost lah. Cuma dia tak nak pula. Basuh. Aduh, dia basuh. Dah, Fun. Oh, dia masuk lama, Fun. Jadi kembang. Relax. Air tu. Minumlah, gila. Tunggu dia. Minum pula. Kita buat live FB. Recording. Wey, kita ada Iskandar dekat sini. Iskandar. Oh, yeah. Mantul Pak Bunda yang pakai mana Pak Ali? Mana Pak Kasim? Mana Pak Rakam? Sini. Wey. Cute, saya ada punya baby. Dah. Okey, sini. Cute baby dia. Kau putih kan, Fan? Kau cuba apa yang kau cakap ni. Kau pancai lah. Angkat. Itu kita jam. Dia nak susu. Laju siap ni. Pelan-pelan lah. Oi. Kau kena buat susu dah. Oh, basuh. Kau kena target. Target tu, ha? Ni, full. Jangan tutup. Ha. Sikit. Kecil-kecil sikit. Kecil-kecil. Bodoh. Tak. Klik je. Ha. Masuk sikit. Masuk macam tu. Ada aku. Masuk. Ini tak payah. Masa ni bagi dia sumbat tu. Bagi sumbat tu lah. Ambil. Oi. Bodoh. Ini. Bodoh. Bangang siap. Okey. Masukkan. Tak. Kau suap je susu tu kat baby tu. Oh, tak. Try. Ini susu ke macam sop. Nah. Makan. Bodoh punya budak, tak sekolah. So sekolah menyusahkan orang. Ni baby girit. Dah masuk kot tadi. Ni air panas tadi. Bodoh campak pula. Ambil. Jangan marah. Ambil lah bodoh. Kau kena letak. Kau kena on tu. Tekan yang biru. Tekan je. Dah tak masuk pula dia, bangang betul. Ambil klik. Hulu. Baik. Bodoh lah benda ni. Tak, tekan je, ambil tekan. Masa dia buat sendiri. Mana kaki dia? Boleh, bila air. Oh, air tu keluar. Hulu je. Hulu. Macam tu. Penuh. Pasal tu letak ni. Ambil. Bapak kau jatuh bodoh. Alah, bangangnya. Tak, ambil klik. Hulu. Susah tu, dah mampus dah anak aku time ni. Okay, letak sini. Alah, bangang! Alah, bodohnya. Alah, penat aku. Okay, letak. Ambil. Aduh, masalahnya. Air dah habis. Bodoh. Zeus. 30 second. Sempat. Siapa yang cepat? Bodohlah. Okay. Masuk ke tu? Ini detergen ke? Dua tu? Aku ingat macam... Aku rasa tu macam ni je. Cuba tutup je. Mana aku punya penutup? Bangang penutup dekat situ. Bodoh. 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 Okay, tak sisa. Bodoh lah.
Kau janganlah laju sangat. Aku tekan perlahan-lahan je ni. Tak pun kita scam budak tu, kita bagi je air panas. Bukan dia tahu pun. Ya tu. Nah. Ambil. Ha, ha. Cuba. Yeah. Oh, oh, Allah jatuh. Baik, jatuh. Baik. Suka? Dia suka pun tu. Suka. Puting pula. Bodoh. Ha, dia tak payah letak pun sabun tu. Sabun. Kotor sangat ni kau punya lantai ni. Jatuh je kotor. Kalau aku campak dia dapat tak? Cek campak. Tak dapat. Bodohlah. Aduh. Budak-budak zaman sekarang ni manja lah orang kata semua benda nak kena buat kan. Ambil lah. Kau nak apa lagi? Aku dah rembat. Aku kalau nak ajar budak macam ni. Modder simulator. Tak bukan tu kau punya ni. Kau kena buat apa? Dinner ready. Yes. Aduh. Ambil lah. Bagi je lah. Bodoh tak yalah. Gi basuh bodoh ni. Ambil, ambil. Mampus bodoh anak kau. Ah, dia mati. Bodoh nampak tu. Kau. Hei. Ha. Macam cakap ha. Bodoh muka ni. Ha. Cepat-cepat tekan ni. Ha? Ah tu. Oh, marah. Ha. Yepi. Okey, biar. Bodoh. Eh, mana butang ni? Mati dia gila. Ni eh? Yang mana kurang guna. Cepat, cepat kalau. Allah, mana pula ni? Allah. Bodoh rumah sendiri tak tahu mana. Itu sausage. Kau, kau nak rendam ke puting tu bodoh? Tak jadi bodoh. Sini tak ada apa tu lah gila. Ah, bodoh lah dia ni. Kau pula cakap. Asal cepat. Eh, anakku, anakku. Mek, kau nak pergi? Kau makan, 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 buat makan kan. Eh, tengoklah dia nak makan apa. Oh, oh, kena, aku kena makan. Mampus. Oh, kau yang lapar. Semua ni kalori. Makan je, mampus. Kau nak apa, kau nak apa, kau nak apa? Susu. Ah. Mana? Bagi air panas itu. Dia kau susu. Hidup mati budak tu. Tapi okey kan? Itu bukan. Formula. Bukan eh? Kena cacah je ke? Aduh. Tak ada. Wah, oh, dia air tumpah dia. Bangang tu. Wow! Flash bang! Flash bang! Kolek, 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 kolek. Kau minum? Ah, bodoh kau tak letak. Tak ada air dah. Campak. Kau tak letak tu. Anakku, buntut. Nom. Nom. Tak dapat 10. Oi. Campak. Yo. Anak. Oh, suka kau? Mek kau. Nak apa tadi? Puting lagi. Cik puting. Anak rasa tutup pun tu. Nah, buntut. Mek. Minum. Eh, minum lah. Pergi. Kau nak apa? Oh, tak ada. Oh, banyak kerja. Ah. Mana? Kau makan bodoh Fik. Campak nak kau. Aku makan lagi penting kau. Buang. Oh tu lah daipu tu. Suf. Bodoh. Okay, aku try balik sana. Eh mati aku eh. Kalau rumah pun mati ke eh. Mati kelaparan. Ini kau makan ni. Eh. Anak pun tak dijaga. Kau tengok bersepah tak. Eww. Skor. So tak masuk. Baik kau settlekan dia punya driver sebuduk. Susu. Terus last last. Hai Ivan, masuk Ivan. Budak, budak, budak. Letak budak atas tu. Biar, biar kau jadi naung putih. Pampers terbang tu, keras pampers tu. Ting, oh. Dah. Hai Ivan. Boleh nak masuk. Oi, sikit lagi. Macam ni guna sengit sikit. Oi, masuk bawah. Woi, tu tu. Wow. Baik masuk tu daripada masa tunggu dah lama kan. Itu tu. Dapat 40 ah. Oh, sebab dia nak. Okey, last kali boleh baby.
boleh baby. Itu. Aduh, kesian dia. Last. Suf. Itu dia. Jadi tamatlah sudah pan main game. Yeah, episode yang pertama. Jaga anak. Kita memang ada simulator. Maybe kita akan sambung episode yang hadapan. Betul. Sama saya Faham Azlan. Saya Rizal Azman. Saya Kreatif. Kita jumpa di episode yang akan datang. Bye.